Oke, yang kedua. Okay, itu tak apa, itu sekadar aksesori sahaja. Tak nak tukar pun tak apa. Okey. Kemudian, okey, dekat sini kita nak tentang rancangan harian. Okey, dekat atas ni ada pilihan. Okey, rancangan harian, rancangan tahunan dan more tu lebih lah. Okay, kita tekan ni. Tak boleh tekan, dia akan keluar macam ni. Okey. Kalau perasan sebelah sukatan mata pelajaran ada anak panah. Okey, sebelah penghantaran EBRM tak ada. Okey. Anak panah ini menunjukkan dekat bawah sukatan mata pelajaran tu ada sub dia lagi. Okey, apa sub dia? Okey, sub dia adalah huraian sukatan. Okey, dua-dua ni kena masukkan sukatan mata pelajaran dan juga huraian sukatan mata pelajaran. Okey, kita berkenalan dulu dengan Google site ya. Google site EBRM kita. Okey. Dekat atas ni BRM online keseluruhan sekolah. Okey, BRM induk. Okey, ha ni BRM induk, maksud dia yang kita punya status sekolah punyalah yang admin dah buat. Okey, terima kasih Cikgu Razmi dan tim. Okey. So bila kita klik satu-satu dekat atas ni dia akan keluar banyak-banyak, tab banyak-banyak. Tu konsep dia. Okey. Nanti cikgu-cikgu jangan panik. Eh, dah sudah aku tekan apa tadi? Kenapa? Keluar ni macam mana nak patah balik kepada yang tadi kan? Okey, tak apa cikgu, jangan risau. Pangkal je. Okay, pangkal. So, bila pangkal tu, jangan pangkal yang ni pula. Sebab yang ni yang kita yang mula-mula sekali. Okey? Okey. Tapi kalau terpangkal pun tak apalah. Buka balik semula daripada awal. Okey. Kemudian kita ada, okey, di sebelah ini kita ada insert, pages dan juga themes. Themes tu apa benda? Tema. Tema lah. Okey. Insert ni maksud dia kita boleh insert text box, image, embed, drive. Embed ni tak apalah. Okey, drive. Ni kita paling penting. Benda ni lah segala-galanya kita akan guna 100% untuk memasukkan bahan-bahan kita ke dalam ni, ke dalam EBRM ni. Okey. Google Drive ni jugalah kita akan masukkan rancangan harian kita. Drive ni jugalah kita akan masukkan rancangan tahunan kita dan juga seterusnya. Okey. Kita dah berkenalan. Okey, kita pergi lagi dekat bawah. Dekat bawah ni ada. Ada rancangan tapi ni tak boleh klik cikgu-cikgu sebab ni dia link. Okey, dia link yang mana kita boleh klik bila kita view sahaja ataupun kita dah publish. Okey. Tapi yang ni, dia sama dengan yang atas tadi. Dia link dengan yang atas tadi. Yang ni. Cuma yang tadi tak boleh klik bila bentuk draft macam ni. Kita boleh klik bila dah view. Jadi kita dah hantar dah. Okay. So, di mana kita nak masukkan kita punya record. Record pula. Di mana kita nak masukkan kita punya rancangan harian, sukatan dan juga segala-segala dokumen lah yang perlu di masukkan. Okey, di mana? Okey, kita pergi satu-satu. Ada dua cara. Sama ada kita terus ke atas ini. Okey, ada banyak-banyak bulan kan? Januari sampailah November. Okey, rancangan tahunan yang tadi itulah. Ataupun kita pergi dekat pages. Dua-dua ni boleh, tak ada masalah. Sebab dia main dua-dua boleh insert. Nah, okey, yang ni ataupun yang ni. Okey, tengok yang ni. Kalau cari yang ni pula, okay, akan keluar banyak-banyak ni. Okay, kalau perasan yang ni adalah apa yang ada di sini. So, sama je. Kalau cikgu masukkan dekat sini boleh. Dekat sini pun boleh. Okay, kalau dekat sini, cikgu-cikgu klik setiap setiap satu ni. Okay, contoh, jangan klik dekat sini. Okay, sama kan? Akan keluar banyak-banyak bulan-bulan. So, dekat sini tadi pun sama. Okay, ni adalah benda yang sama sahaja. Okay, cikgu-cikgu pilih mana yang cikgu suka. Dekat sini ke? Ataupun pergi dekat pages, kemudian klik satu-satu ni. Kita tengok apa beza dia. Kalau kita klik yang ni, bulan Januari, okay, dia akan keluar macam ni. Okay. Kita mula nak bagi beza, kita pergi tekan utama semula. Okay. Saya nak bagi beza. Kalau tadi kita tekan, dia akan keluar terus bulan Januari kan? Okay, kalau kita tekan pages, kita keluar banyak. Okey, dia akan keluar macam ni. So, kita tekan yang ni. Kita pilih bulan Januari. Okey, sama tak cikgu-cikgu?
Kan? Sama kan? Cuma yang ni, dia kena satu demi satu. Pergi masuk pages, lepas tu klik satu-satu. Okey, lepas tu klik yang ni pula. Okey, kalau yang tadi, cikgu klik sahaja rancangan harian. Tak payah klik pun sebenarnya. Gerakkan je mouse ke sini. Ada yang keluar banyak-banyak bulan. Okey, pilih je bulan Januari. Okey, bulan Januari sebab saya dah pilih tu. So, dia keluar macam ni lah. So, sama je. Cikgu pilih sama ada. Pilih masukkan dari sini ataupun dari sini. Sama sahaja. Tak ada masalah. Okey. Kalau kita dah pilih dekat sini, macam mana pula nak patah balik kan? Main dekat atas ni cikgu. Okey, insert ke ataupun things. Okey, tak apa. Yang things tu nanti dulu. Okey, sekarang kita, kalau macam saya, saya suka cari daripada atas ni. Okey, saya pergi bulan Januari ya. Okey, gambar dekat belakang ni pun saya dah tukar. Okey, kalau perasan, dekat bawah ni ada bintang. Macam dia bersinar-sinar lah, kita tekan. Okay, kalau gambar tu dia macam ada tahap kecerahan dia, dia akan ubah dekat situ cikgu. Sama ada kita nak cerah ke ataupun tak. Okay. Alright. Okay. Baik. Cara memasukkannya pun sama. Ada dua cara. Okay. Contoh kita dah masuk bulan Januari tadi. Kita pergi gerakkan mouse kita dekat minggu 1, minggu 2, minggu 3. Minggu 4. Yang ni cikgu-cikgu jangan ubah sebab admin dah setting dah. Kita tinggal masuk je. Okey, contoh kalau cikgu-cikgu nak letak minggu 1 je kat atas ni. Minggu 1, 2, 3, 4. Okey, contoh cikgu mungkin nak macam tu lah. Okey, boleh. Masalah boleh sebenarnya. Tak ada masalah. So, kita tarik je lah benda ni ke bawah. Ni tarik sebab dia main konsep drag and drop. Okey, so bagi saya nak jimatkan masa, kita guna je apa yang ada sebab yang dah tersusun ni pun dah cantik dah.